¿Qué hay aquí? Ni... ¿Qué sirve esa? Está la puta. Venga, la. ¿Qué pasa, Nero? Mira, la mantilla. ¿Vendrá aquí? Sí. ¿Ven, Nero? ¡Vamos, ay, ay! ¿Qué? Duro, el caso. ¡Sos! Toma tu Evergreen. ¿Vosotros? Sí, hemos hecho así. Dale. Checo aquí. Checo aquí, sí. Aku mentau. Lari. Mana? Go! Ui, pakai helmet eh! Mary top, Mary luar. Ada, rumah. Mary luar. Ni. Helmet. Dah. Pergi. Terus. Watch out, stop. Wait, belakang, sorry. Tau satu eh. Ayuh. Killer. Super kill. Tak ada kill. Body babi. Body je. Kali dua je. Woi. Bodi aku dua. Eh, stop. Nice. Lawan tu yang main kita lah.
Ada seko dekat kapak. Belakang pas ada weh. Kau satu lah. Aku just speak tadi, aku just speak tadi. Dah. Mana tu? Dia. Mana tu? Baik, habis terus. Ni. Kau mana? Ai, delay kecil. Bodohlah budak ni. Aku dah belok ah, bangang betul binoy. Stop dua. Gara, broken. Okay, again. Lalu, Nero. Gara. Top one. Mary. Awesome. Mingi gerak gini. Letak aku Nero. Babi korong, ibu bodoh. Gerak, jaga mid. Upah, jaga mid, akil. Rumah, pink. Baik.